Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Sidang hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat, para netizen yang mengikuti kuliah secara langsung ini, mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah biiznillah, sebagaimana yang saya nyatakan semalam, petang ni kita akan memulakan untuk membaca dan melihat riwayat hidup salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini riwayat yang pertama pada petang ini, yaitulah Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu berasal daripada negeri Yaman. Namanya adalah Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu. Dan beliau mempunyai pegangan dan slogan hidupnya yang tersendiri. Beliau sering menyatakan di mana-mana, yang penting ikhlas. Kemudian terjadilah apa yang terjadi. Itulah slogan yang dipegang oleh Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Berhubung dengan sahabat Abu Musa ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memuji keberaniannya, sehingga Nabi menyatakan pemimpin bagi pasukan tentera berkuda di medan perang ialah Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Dan bagaimana seorang ulama yang besar, yaitulah Imam Hasanul Basri rahmatullahi alaih, pernah menyatakan bahawa tidak ada seorang pun yang pernah tinggal di kota Basrah melebihi kebaikannya lebih daripada Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Yakni Abu Musa ni seorang yang sangat suka melakukan kebajikan dan kebaikan dalam membantu orang yang lain. Berkata pula para ulama, sesungguhnya hakim bagi umat ini ada 4 orang. Pertama, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ini yang pertama. Kerana Sayyidina Umar kita maklum, seorang yang dikurniakan kelebihan oleh Allah, sehingga apa yang dirasakan oleh Umar
acap kali turunlah wahyu membenarkan sangkaan yang dirasai di hati Umar. Ini hakim yang pertama. Yang kedua, yaitulah Sayyidina Ali bin Abu Talib radhiyallahu an, karramallahu wajhah. Karena kita tahu memang Sayyidina Ali ini seorang yang sangat bijak dan sangat berilmu. Pernah terjadi suatu peristiwa, ada seorang muslimat yang berasa sakit hati karena seorang lelaki yang dia kasihi tidak mau kepada, yakni lelaki itu tidak membalas akan cinta dia. Maka dia pun pergi di hadapan Sayyidina Ali perempuan ni, kemudian menangis-nangis, lalu dia menunjukkan bagian tertentu di jubah dia. Dan dia menyatakan, ini dia wahai Ali, kesan air mani, hasil kejahatan lelaki yang berkenaan ke atas diri saya, kata. Lalu Sayyidina Ali karamallahu wajhah melihat wajah perempuan yang berkenaan. Kemudian Sayyidina Ali memerintahkan supaya dia ambil satu bekas yang berisi air panas yang baru dimasak. Kemudian Ali menyatakan, curahkan air ini ke atas jubah perempuan ini. Tiba-tiba air mani yang berkenaan menjadi putih beku. Rupanya putih telur. Dia diletakkan di atas jubahnya kerana dia nak kenakan lelaki yang berkenaan. Itulah bijaknya Sayyidina Ali di antara beberapa kisah berhubung dengan diri. Di antara lagi hakim bagi umat ini ialah Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an, dan seorang lagi ialah anak angkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitulah Zaid bin Harisah radhiyallahu an. Itulah yang disebutkan oleh ulama 4 orang hakim yang ada di dalam Islam ini. Apabila Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an menganut Islam, beliau telah berdakwah dan beliau telah mengislamkan adik-beradik dia daripada Yaman yang bernama Abu Ruhum dan Abu Burdah. Ini adik-beradik Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Memang kalangan kabilah Ashariyah ini merupakan kabilah yang diberi penghargaan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam satu ucapannya, sesungguhnya orang-orang Asy'ari ini bila mereka kekurangan makanan dalam peperangan atau ditimpa kebuluran, maka mereka kumpulkan semua makanan yang mereka miliki pada selembar kain, lalu mereka bahagi-bahagi sama rata. Mereka adalah termasuk gulunganku, dan aku termasuk gulungan daripada mereka. Hadis ini menunjukkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam senang dengan kabilah Abu Musa al-Ash'ari yang suka tolong menolong di antara satu sama lain
susah sama susah, senang pun sama-sama senang. Sehingga Nabi kata kalau terganggu kerana kemarau misal, makanan tak cukup, maka puak-puak Abu Musa ni dia akan bentang satu kain serban hamparan. Kemudian siapa yang ada makanan di rumah, bawa dia takat mana yang ada, longgokkan. Semua makanan yang dah dilonggokkan itu, makanya diagih-agihkanlah kepada semua. Jadi mana yang tak ada makanan akan mendapat bantuan makanan daripada kalangan yang ada lebih yang dikumpulkan tadi. Inilah sikap mereka yang disanjungi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu pernah dia hantar sebagai duta ke negeri Yaman oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu, makanya dua orang sahabat ini pernah ia terlantik sebagai duta Rasulullah menuju ke negeri Yaman, menunjukkan dalam Islam ada politik, menunjukkan ajaran Islam ini ajaran yang selengkap-lengkapnya, yang tidak memisahkan di antara akidah dan agama dengan politik. Pada zaman Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau telah dilantik menjadi gubernur di kota Basrah, yakni di Iraq. Di Basrah itulah ada Imam Hasan al-Basri. Dan nanti di waktu-waktu lain kita boleh melihat bagaimana kota Basrah ini sehingga satu ketika nanti dikuasai oleh Hajjaj Yusuf As-Saqafi. Dia seorang yang terkenal sangat bengis dalam sejarah Islam. Dan Hajjaj pernah mengusahakan tindakan untuk melakukan kejahatan ke atas Imam Hasanul Basri. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Imam Hasan daripada kejahatan beliau. Kita tahu di zaman Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, Islam telah pun menguasai 2/3 dunia, yakni di seluruh dunia dikuasai oleh Islam. Makanya ramai di kalangan sahabat-sahabat yang dilantik menjadi gubernur. Dan bagaimana ada zaman Sayyidina Utsman radhiyallahu an, dia dilantik menjadi gubernur di Bandar Kufah. Ini juga di antara bandar-bandar besar yang ada di Iraq. Baghdad, Basrah, Kufah, Mosul. Ini sebahagian bandar-bandar besar di sana. Jadi di Kufah pun dia pernah menjadi gubernur. Di Basrah pun dia pernah menjadi gubernur. Dan di sana ramai, ratusan, malahan ribuan jumlahnya para sahabat radhiyallahu anhum yang dilantik dan dia angkat menjadi gubernur di negara-negara, di wilayah-wilayah jajahan takluk Islam pada masa itu. Sekali lagi saya menegaskan bahawa menunjukkan para sahabat radhiyallahu anhum melibatkan diri dengan kerja-kerja politik. Bagaimana Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ketika dilantik oleh Sayyidina Utsman menjadi gubernur di Kufah,
Menurut ulama, ianya dinilai berdasarkan minat, cinta dan kekuatan Abu Musa membaca Al-Quran. Itulah cara para sahabat dalam menilai sahabat ataupun menilai orang yang lain. Pernah terjadi di zaman Umar Ibn Khattab radhiyallahu an, ketika Sayyidina Umar menjadi khalifah Islam yang kedua. Sayyidina Umar telah mengumpulkan kaki tangan kerajaan, staf-staf dia. Lalu Sayyidina Umar menaikkan gaji. Dan berbetulan masa itu, yang dinaikkan gaji ini dari kalangan orang-orang yang sudah tua di kalangan petugas-petugas ataupun staf Sayyidina Umar. Lalu beberapa orang di kalangan sahabat yang muda-muda yang juga merupakan pegawai kerajaan pada masa itu memberi pandangan dan membantah secara baik. Bagaimana wahai Umar, kamu boleh menaikkan gaji para pegawai yang sudah tua-tua ini, sedangkan kami ini masih muda-muda. Bagaimana gaji kami tak naik, gaji mereka pula naik? Lalu Umar Ibn Khattab radhiyallahu an menyatakan, ketahuilah demi Allah, semua yang tua-tua yang aku naikkan gaji dan elangnya adalah dari kalangan orang-orang yang berhijrah. Adapun kamu yang muda-muda ni, kamu baru je masuk Islam, baru je jadi kaki tangan di bawah kerajaan aku. Tapi yang tua-tua ni mereka dulu diseksa, mereka menghadapi ujian, mereka istiqamah, mereka tetap dengan Islam dan mereka berhijrah. Di mana kamu ketika mereka berhijrah? Lalu diam, kaki tangan yang lain. Jadi Sayyidina Umar sendiri pun dia nak naik gaji, kena naik allowance berdasarkan jihad yang dilakukan oleh kaki tangan. Kemudian Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an menyatakan dalam satu ucapan, dan ini disebut oleh para ulama, di antara ucapan Abu Musa yang paling masyhur, iaitulah, hendaklah kamu senantiasa menurut Al-Quran, kerana kamu tidak mungkin boleh mengimpikan agar Al-Quran menurut kamu. Ini kata-kata Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Macamlah apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Dan inilah dia jalanku yang lurus, yakni Al-Quran, dan ikutlah akan jalan ini. Jangan kamu mengikut jalan-jalan yang lain daripada jalan yang lurus ini. Nescaya kamu akan diporak-perandakan, dipecah belahkan daripada jalan yang lurus ini. Jadi itu yang dipegang oleh Abu Musa Al-Asy'ari. Al-Asy'ari radhiyallahu anhu
bersama juga dengan para sahabat radhiyallahu anhum mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi dalam peristiwa peperangan Zatur Riqa', yaitulah peperangan perceraian. Ya, Zatur Riqa', Ar-Riqa' itu makna cebisan-cebisan kain. Di mana peperangan ini berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih kurang 200 orang para sahabat radhiyallahu anhum menyertai peperangan ini. Bertembung dengan Bani Muharrib, Bani Sa'labah, dan Bani Ghasfan. 3 kabilah ini bergabung dan Nabi bertempur dengan mereka. Kawasan pertempuran ini berlaku di bahagian utara kota Najd. Najd ini nama lama. Hari ini kita panggil kota Riyadh. Jarak dia 1000 kilometer daripada bandar Madinah. Kota Najd atau Riyadh ini. Riyadh ini kalau musim sejuk dia ekstrim betul. Sehingga air orange yang ada dalam botol pun boleh jadi beku, jadi air batu. Ya, jadi mereka pergi ke kawasan ini dan mereka dalam keadaan serba kekurangan. Di mana seekor unta bergile-gile naik seramai 6 orang. Mana yang naik dulu, 3 berjalan dulu. Turun 3 ni, 3 naik pula gitu. Kekurangan bekalan logistik. Tapi para sahabat tidak pernah meninggalkan medan jihad. Sehinggalah ada satu kawasan yang kawasan itu penuh dengan apa yang disebut batu-batu keliki yang tajam. Tapi kena lalui, tak ada jalan lain dah. Maka di situlah ada diriwayatkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an duduk menyangkut, kemudian ambil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan letak di belakangnya. Kemudian dia dukung Nabi melalui kawasan itu. Setelah melepasi kawasan yang berkenaan, barulah Abu Bakar duduk dan lepaskan Rasulullah supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak terluka akan kakinya dalam perjalanan itu. Nah, berapa ramai di kalangan kita ni yang menjadi pak mentua yang sanggup mendukung menantunya sendiri? Berapa ramai? Abu Bakar tu ada anak Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Aisyah berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermakna Abu Bakar tu pak mentua, Rasulullah tu menantu. Sanggup tu pak mentua mendukung menantu. Itulah menunjukkan ketinggian iman yang dimiliki oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in wa arda. Apabila sebahagian besarnya melepasi kawasan laluan tadi, maka tapak-tapak kaki mereka terkoyak luka. Ada yang terkeluar isi. Maka mereka mengoyakkan kain serban. Dan mereka carilah perca-perca kain, kemudian balut kaki yang ada, dan dalam keadaan tempang-tempang berjalan gitu mereka terus pergi berperang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kisah itu Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an ada dan terlibat sama. Sebab kita beritahu bahawa para sahabat ni bila berjihad, mereka berjihad bersungguh-sungguh dalam keadaan yang sangat mengharukan hati kita semua. Itulah maka dinamakan peperangan itu
Zatur Riqa', ya, peperangan perceraian. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu pernah ketika di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, dia menyertai satu peperangan menawan akan kota Tustar. Ya, kota Tustar ini sebuah bandar ataupun kota yang berada di negara Parsi, Iran sekarang. Dan bandar Tustar ini adalah bandar yang berada di kawasan pergunungan di Parsi. Laluan menuju ke sana susah. Kemudian kalau sudah sampai, memang menghadapi ujian besar dalam bentuk peperangan. Karena orang-orang Parsi telah menggali parit yang dalam dan lebar di keliling kota Tustar itu. Itu sebab Salman al-Farisi yang memberi cadangan supaya peperangan pada tahun 5 Hijrah agar Nabi dan sahabat menggali khandak, menggali parit sebagai strategi kubu pertahanan. Itu Salman dia belajar, dia ambil daripada Parsi karena dia lama berdiam di sana. Jadi keliling kota Tustar ini penuh dengan parit yang dalam dan luas. Tak boleh nak lepas. Kemudian mereka membina tembok-tembok yang sangat tinggi. Dia sangat tinggi sehingga dikatakan anak-anak panah para sahabat kalau dilepaskan dari luar tak boleh nak panjat naik karena tingginya tembok yang dibina oleh orang-orang Parsi pada masa itu. Bersama dengan Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an, ialah Ammar bin Yasir, Al-Barra bin Malik, Anas bin Malik, Majazah Al-Bakri, dan Salamah bin Raja' radhiyallahu anhum ajma'in wa arda. Itu dia antara yang menyertai dalam 200 orang pasukan tentera yang berkenaan. Dan disebutkan di dalam kitab sahabat, kisah-kisah mereka, bahawa Abu Musa al-Asy'ari telah diarahkan menyamar sebagai seorang pedagang, kemudian menyelinap masuk ke dalam kota Tustar. Ya, karena para sahabat tak boleh berbuat apa-apa pada masa itu. Mereka telah mengepung kota Tustar ini selama genap, menurut riwayatnya, genap 1,5 tahun. Bayangkan, kepung saja aja 1,5 tahun. Kemudian, dalam bulan dan minggu-minggu tertentu, tentera-tentera Parsi yang lengkap bersenjata dan berkubu melakukan serangan mengejut keluar. Dan bila terjadi serangan mengejut menghala ke arah sahabat, sahabat tidak mampu untuk membalas pada kedudukan yang sepatutnya. Karena mereka berada jauh. Kemudian panah mereka tak sampai. Sedangkan panah orang-orang Parsi itu menjunam turun. Ya, maka banyak juga terjadi kecederaan di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in wa arda. Dan dicatatkan di dalam kitab-kitab, pertempuran itu terjadi sebanyak lebih kurang 80 kali dalam tempoh 1,5 tahun itu. Sehinggalah Allah mentakdirkan di penghujung tempoh pengepungan itu
Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu bersama dengan para sahabatnya tadi dapat masuk ke dalam kota, dan ketika dapat menyelinap masuk itu, mereka menunggu waktu-waktu 2/3 malam yang akhir. Lebih kurang sekitar jam 2:30 ke 3 pagi, Abu Musa al-Ash'ari bersama dengan beberapa orang sahabat tadi telah membuka pintu kota daripada dalam, dan seperti banjir masuklah tentera-tentera Islam ke dalam kota yang berkenaan. Daripada pukul 2:30-3 tu terjadi pertempuran sehingga matahari naik melepasi waktu duha. Itulah lamanya terjadi pertempuran di dalam kota Tustar itu sendiri. Dengan izin Allah, dengan doa Sayyidina Umar, dengan jihad para sahabat yang lain, kota Tustar jatuh dan dapat dikuasai. Dalam keadaan seluruh para sahabat radhiyallahu anhum bergembira kerana diizinkan kemenangan oleh Allah, tiba-tiba ada seorang sahabat, iaitulah Anas bin Malik radhiyallahu an. Dia seorang menangis teresak-esak. Lalu Abu Musa al-Ash'ari tanya kepada Anas, "Mengapa kamu menangis, wahai Anas? Sedangkan kita dalam keadaan menang." Anas bin Malik menyatakan, "Demi Allah, bagaimanalah saya tak menangis? Inilah kali pertama, hari pertama dalam hidup saya," kata Anas, "sembahyang subuh jadi lambat, tidak tepat pada waktunya. Dan saya terlepas nikmat bersembahyang subuh tepat pada waktunya." Ini para sahabat radhiyallahu an, bagaimana jiwa mereka dengan solat, bagaimana mereka mencintai akan sembahyang, khususnya sembahyang subuh, lebih daripada segala-galanya. Di dalam peperangan yang berlaku ketika saya sebutkan tadi di kota Tustar itu, tentera Islam 30,000 orang. Adapun yang 200 orang itu pertempuran yang percekain tadi. Ya, adapun yang ini di Tustar ini 30,000 tentera Islam dan 150,000 tentera Romawi. Bayangkan bila pintu kota terbuka, macam bah banjir dia masuk. Dengan takbir dan diraih kemenangan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian disebutkan bahawasanya apabila menang, Anas bersama dengan Abu Musa dan sahabat lain terus duduk bersyukur dan langsung mereka membaca Al-Quran. Membuka mushaf kalau ada, membacanya bagi mereka yang sangat menghafal. Itulah mereka meraihkan kejayaan mereka dengan mereka membanyakkan bacaan Al-Quran sesama mereka. Dan bagaimana disebutkan bahawasanya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ini seorang yang memiliki suara yang merdu, sehingga disebutkan, "Laqad utiya Abu Musa mizmaran min mazamiri ali Daud." Sesungguhnya Abu Musa telah diberi oleh Allah seruling daripada seruling Nabi Daud. Ini puji-pujian yang diberikan oleh Allah kepada Abu Musa al-Ash'ari.
melalui lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, dalam kebanyakan suasana dan keadaan, sekiranya Saidina Umar ada di situ, Abu Musa juga ada di situ, maka Umar akan terus memerintahkan Abu Musa membaca Al-Quran. Dengan Umar menyatakan, wahai Abu Musa, bacalah Al-Quran. Bacalah, supaya datang kerinduan ke dalam hati kami terhadap ayat-ayat Al-Quran. Jadi dia juga merupakan Ahlul Qura, yakni pembaca Al-Quran di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum. Abu Musa al-Ash'ari juga seorang yang sangat kuat berpuasa sunat. Macamlah sahabat yang lain, dia juga mempunyai mirip akhlak seperti Saidina Umar. Suka berpuasa pada musim panas. Lalu bila ditanya kepadanya, mengapa kamu suka sangat berpuasa pada musim panas ni wahai Abu Musa? Maka Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an menjawab, supaya dahagaku di dunia ini akan dapat melepaskan dahagaku di mahsyar. Itulah. Jadi kita yang sedang berpuasa ini, berlapar, berdahaga, maka hendaklah kita membanyakkan kesabaran. Semoga sahaja Allah menjadikan kita pada kedudukan yang terbaik di kalangan orang-orang yang terbaik. Kemudian Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu juga adalah manusia yang selalu mengkhatamkan Al-Quran. Dan disebutkan kalau dengan para sahabat khususnya, dengan Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau akan sering membacakan ayat 18 dan 19 Suratul Hashr, yaitulah firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadih wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap diri memperlihatkan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, yakni hari akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa kepada mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Ini di antara ayat yang sering dibacakannya kepada para sahabat radhiyallahu an, khususnya kepada Umar ibn Khattab radhiyallahu an, mengingatkan supaya bertakwa, mengingatkan bahawa esok lusa kita mati, kemudian kita akan
menuju ke alam akhirat, dan seterusnya nanti kita akan dibangkitkan dengan amal masing-masing. Dan ayat ini juga mengingatkan supaya jangan sekali-kali kita melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah Ta'ala kalau kita ingat dia, maka dia juga akan ingat kepada kita. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, saya kira sekadar itu dulu untuk petang ini, dan saya akhiri dengan menyebut bahawa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an wafat. Ya, khilaf di kalangan ulama. Ada yang menyatakan pada tahun 42 Hijrah. Ada yang mengatakan pada tahun 43 Hijrah ketika berusia 63 tahun. Itulah secara ringkas. Mudah-mudahan kita mulai mengenal para sahabat. Dan esok insya-Allah kuliah kita bermula jam 3 petang. Ya, esok jam 3 petang, dan saya akan membawa besok riwayat hidup Abdullah bin Salam radhiyallahu an. Dia juga seorang sahabat yang mulia. Dan jangan lupa, saya ingatkan selalu, bersempena dengan Ramadan ini, banyakkan bersedekah dan isilah ya dalam akaun yang dipaparkan pada skrin yang tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, para netizen boleh lihat, ya, untuk digunakan bagi kerja-kerja amal, ya, untuk kita gerakkan usaha membantu di bawah nama Muafakat Nasional di kawasan Gombak. Sekian. Terima kasih. Sehingga jumpa lagi esok jam 3 petang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam.